Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan sekalian, rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita berjumpa kembali pada sesi yang kedua dalam majlis pembacaan kitab Usul Jarh wa Ta'dil karangan Syekhina Al-Ustaz Dr. Nurdin Eter. Dan alhamdulillah tuan-tuan dan puan sekalian, kita untuk permulaan lagi, untuk kembali mengingatkan lagi, kita membincang tentang Usul Jarh wa Ta'dil dengan sangat baik tadi. Fadilah Dr. Habib telah menjelaskan pada kita apa sebenarnya inti perbahasan usul jarh wa ta'dil. Pada pertemuan sebelum ini pun kita telah berbincang tentang sedikit berkenaan dengan usul jarh wa ta'dil, dan kita telah membaca sebagian daripada kitab ini. Dan memang ini adalah menjadi sebuah kajian yang akan kita lakukan ini menjadi sebuah ilmu fardu kifayah pada saat ini, terutama di Malaysia dan negara-negara Asia Tenggara lainnya. Perbedaan berkenaan dengan perawi, berkenaan dengan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan sanad, perawi hadis adalah menjadi sesuatu yang sangat asing di tempat kita, bukan hanya sekarang, akan tapi sejak ratusan tahun yang lalu. Bahkan menurut saya, kalau tak salah lah, mungkin tak salah kalau kita katakan ilmu jarh wa ta'dil di dunia Melayu tidaklah sehangat ilmu-ilmu yang lain. Kita kebanyakan ulama-ulama Melayu kita, ihtimam mereka adalah kepada fiqh. Ihtimam mereka kepada fiqh asalnya, kemudian diikuti dengan akidah, dan yang paling terkenal adalah ilmu falak. Ulama-ulama kita masih belum mendedahkan ilmu ini, bukan karena mereka tak tahu, tuan-tuan dan puan sekalian, mungkin karena konteks di negeri kita yang belum memerlukannya. Kalau umat Islam yang ada di dunia Melayu segera didedahkan dengan ilmu ini, mungkin mereka akan bertanya apa relevansinya dengan kehidupan kita sekarang. Kita nak tahu halal haram saja. Kalau hadis sahih itu tak sahih, itu pun ramai yang tak tahu tentang hadis sebenarnya. Kita beritahu ini hadis tak sahih pun mengamuk dia. Lebih ustaznya pun takut nak cakap ini hadis palsu sebenarnya, tapi tak apalah. Nah, justru ini menjadi suatu apa yang kita lakukan ini adalah insyaAllah termasuk menghidupkan ilmu yang hampir pupus, dan kita berusaha untuk menghidupkan kembali ilmu-ilmu keislaman yang telah lama tertinggal di negeri kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati ibadah kita, memberkati apa yang kita usahakan ini. Pada pertemuan yang lepas kita berhenti pada muka surat 15, wa ammal athar an a'immatil ilm. Kita baru saja berbincang tentang apa itu ilmu jarh wa ta'dil, apa itu jarh, apa itu ta'dil. Kemudian perbincangan kita masuk kepada perbahasan, adakah perbincangan tentang jarh wa ta'dil termasuk ghibah ke bukan ghibah. Betul tuan-tuan. Saya rasa perbahasan yang lepas, sesi pertama itu Irfan boleh diupload Irfan. Boleh, kemudian yang tak berkesempatan hadir pada kesempatan yang lepas boleh follow. Sebab kita sudah baca hingga 15 muka surat. Cukup banyak jugalah. Dan insyaAllah kita akan lanjutkan kembali. Kesimpulan yang kita bahas pada pertemuan yang lepas adalah ilmu jarh wa ta'dil bukan sebuah ghibah, akan tapi dia sesuatu yang dibenarkan dalam agama karena menjaga kepada maslahat yang lebih penting, iaitu menjaga syariah Islamiyah, akidah Islam, hukum Islam, daripada kemasukan perkara-perkara yang bukan bagian daripadanya, untuk menjaga kesucian agama Islam dan menghilangkan kepalsuan, hadis-hadis palsu yang dinisbahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah bincang itu, dalil daripada Al-Quran sudah disebutkan dan dalil daripada hadis telah disebutkan. Sekarang adalah perbincangan kita mengenai dalil bahawa jarh wa ta'dil bukan ghibah, diambil daripada ucapan para ulama yang mengatakan bahawa jarh wa ta'dil sesuatu yang dibenarkan, bukan diharamkan. Sila Salman. Wa man atau
عن أئمة العلم، فأخرج العلماء جملة كبيرة منها ليقرروا بذلك إجماع الأئمة على أن الجرح والتعديل ليس غيبة محرمة، إنما هو النصيحة. وقد سلك ذلك كثير من المحدثين بالاستشهاد بأقوال الأئمة العلم، كما فصل الترمذي في كتاب العلل، ومسلم في مقدمة صحيحه، وابن أبي حاتم الرازي في مطلع كتابه الجرح والتعديل، ثم الخطيب البغدادي. لكن الخطيب Okey, jadi suara tak sedap. Boleh follow tak dengan membaca aja? Boleh faham ya? Sebab kita nak khatam dalam 6 session. Kalau kita baca satu persatu, terjemahan satu persatu, mungkin sampai usia kita 50 tahun pun belum habis. Bagus dibacakan dengan cepat, bacakan dengan pemahaman agar kita boleh follow. Kesimpulannya adalah para ulama mengatakan tidak ghibah muharramah, dan ini yang telah dilakukan oleh para ulama dengan menyebut pelbagai ucapan ulama-ulama terdahulu yang telah dirakamkan dalam kitab Muslim, dalam muqaddimah sahih Muslim. Muqaddimah sahih Muslim sangat penting, termasuk kitab pertama yang berbincang tentang ilmu hadis. Lalu kemudian Ibn Abi Hatim dalam kitab Muqaddimah Jarah wa Ta'dil, kitab yang sangat besar, dan muqaddimah tu saya cadangkan setiap pelajar baca muqaddimahnya. Penuh dengan pelbagai faedah yang sangat penting sekali. Begitu juga Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab Al-Kifayah fi Ilmi Riwayah. لكن الخطيب البغدادي توسع في إيراد النقول من كلام الأئمة العلم توسعا كبيرا، فاق من سبقه وأودع بحثه ما لم نجده لدى السابقين، حتى صار من بعده يعتمد على كتابه ومروياته وينقل منها مقتطفات من تلك الأقوال. ونذكر فيما يأتي طائفة منها ومما لم يشتهر في المراجع، وبعضا مما اشتهر فيها. قال السلط بن طريف قلت للحسن: الرجل الفاجر المعلن بفجوره ذكري له بما فيه غيبة له؟ قال: لا، ولا كرامة. وعن يحيى بن سعيد قال: سألت شعبة وسفيان ومالك بن أنس وسفيان بن عيينة عن الرجل يتهم في الحديث أو لا يحفظه، قالوا: بين أمره للناس. ومن طريق مسلم بن حجاج حدثنا عمرو بن علي حدثنا عفان قال: كنا عند إسماعيل بن علية جلوسا، قال: فحدث رجل عن الرجل، فقلت: إن هذا ليس بثبت. فقال الرجل: اغتبته؟ فقال إسماعيل: ما اغتابه، ولكنه حكم أنه ليس بثبت. حكم أنه ليس بثبت. ولكنه حكم أنه ليس بثبت. وقال محمد بن أبي خلف: كنا عند ابن علية فجاءه رجل فسأله عن حديث الليث بن أبي سليم، فقال بعد من حضره: وما تصنع بليث بن أبي سليم وهو ضعيف الحديث؟ لماذا تسأله عن حديث لأيوب؟ قال: فقال: سبحان الله، أتغتاب رجلا من العلماء؟ قال: فقال ابن علية: يا جاهل، نصحك، إن هذا أمانة ليس بغيبة. وقال حماد بن زيد: كلمنا شعبة بن الحجاج حدثنا أخبرنا. كلمنا شعبة بن الحجاج أنا وعباد. كلمنا شعبة بن الحجاج أنا وعباد بن عباد وجرير بن الحازم في رجل، قلنا: لو كففت عن ذكره فكأنه لان وأجابنا. ثم مضيت يوما أريد الجمعة، فإذا شعبة ينادي من خلفي فقال: ذاك الذي قلت لكم فيه لا أراه يسعني. Ini adalah sebagian daripada ucapan para ulama. Yang pertama diriwayatkan daripada Sayyidina Hasan. Qultu qala Salat ibn Tarif qultu lil Hasan. Hasan ini adalah Hasan al-Basri, Hasan bin Abil Hasan al-Basri. Qultu lil Hasan ar-rajul al-fajir al-mu'lin bi fujuri dzikri lahu bima fihi ghibah lahu. Kalau saya membincangkan tentang orang yang fajir, sudah menjelaskan kefujurannya, orang jahat menampakkan kejahatannya, kalau saya ceritakan perihal orang tersebut kepada orang lain agar orang lain ambil waspada kepadanya, jangan tertipu, adakah saya ghibah? Kata Hasan: la wala karamah. Tak,
dia tak ada kehormatan lagi baginya. Begitu juga Yahya bin Sa'id berkata, Sa'altu Syu'bah wa Sufyan. Yahya bin Sa'id ni tuan-tuan adalah Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Saya terpaksa jelaskan siapa ulama-ulama yang disebutkan namanya yang penting-penting tuan-tuan ya. Tak semua saya sebutkan, tapi saya akan sebutkan yang key person. Sebagai pelajar hadis, ini adalah orang yang wajib kita kenal. Macam kita belajar fiqh, tak kenal Imam Syafi'i, kita tak kenal, bukan belajar fiqh lah. Betul tak? Kita belajar fiqh, tak kenal Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad, maknanya you belum belajar fiqh lah. You baru macam tak ada perbezaan antara kita dengan orang awam. Begitu juga belajar ilmu hadis dan jarah wa ta'dil. Kalau kita tak kenal key person yang saya sebutkan ni, maknanya kita belum belajar ilmu jarah wa ta'dil. Jadi minta maaf, saya harus mengambil masa sedikit untuk menjelaskan mereka. Yahya bin Sa'id adalah Imam Yahya bin Sa'id Al-Qattan di Basrah. Beliau murid daripada ulama-ulama besar, antara lain belajar kepada Malik bin Anas di Madinah, dan yang paling dekat adalah beliau mulazamah kepada Imam Sufyan Ats-Tsauri di Kufah, dan juga mulazamah kepada Imam Syu'bah bin Al-Hajjaj. Juga Syu'bah adalah key person dalam ilmu jarh wa ta'dil yang wajib kita kenal. Justru Yahya bin Sa'id berkata, Sa'altu Syu'bah wa Sufyan. Saya bertanya kepada Syu'bah dan Sufyan. Sufyan adalah Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan bin Sa'id bin Masruq Ats-Tsauri. Beliau Al-Kufi, Abu Abdullah. Wa Malik ibn Anas. Wa Sufyan ibn Uyainah. Ini kibar, key persons yang ada di ilmu jarh wa ta'dil. Saya bertanya kepada mereka, anir rajul yuttaham fil hadis aw la yahfazuhu. Kalau ada orang yang muttaham dalam hadis, dia muttaham maknanya suspected, pernah memalsukan hadis. Adakah saya mesti jelaskan perkara dia? Ataukah ia termasuk ghibah? Qala bayyin amrahu linnas. Jelaskan kepada semua orang. Sebab jangan tertipu ambil ilmu daripada dia padahal dia muttaham. Jadi ini bukan dikira sebagai ghibah. Wa min tariq Muslim al-Hajjaj qala haddatsana Amr bin Ali qala haddatsana Affan. Amr bin Ali adalah Amr bin Ali Al-Fallas. An Affan ibnu Muslim Al-Basri. Ini pun kibar dan key person dalam jarh wa ta'dil. Kita akan sering jumpa dengan nama-nama ni. Qala kunna inda Ismail bin Ulayyah. Ismail bin Ulayyah juga kibar muhaddisin di Baghdad, asalnya dari Basrah. Hafiz, sangat kuat hafalannya. Dan Ulayyah adalah ibu beliau. Ayahnya bernama Ibrahim, Ismail bin Ibrahim asalnya. Tapi beliau lebih dikenal dengan Ismail ibnu Ulayyah. Ismail ibnu Ulayyah imam sabat siqah hafiz. Kunna inda Ismail ibnu Ulayyah julusan qala fa haddatsa rajulun an rajul fa qultu inna hadza laysa bisabt. Jadi apabila kita bercerita tentang hadis, lalu kemudian ada seorang meriwayatkan sebuah hadis dari fulan an fulan, aku berkata, yakni Affan berkata, Affan bin Muslim juga imam hafiz dan pakar dalam jarh wa ta'dil. Apabila disebutkan nama seorang tersebut, aku, kata Affan, berkata, inna hadza laysa bisabt. Orang ni tak kuat hafalannya, dhaif. Faqala rajul, orang yang menyebutkan hadis itu berkata, iktabtahu, awak telah mengumpat dia, haram, dosa, tak boleh sebut. Lalu kata Ismail, magtabahu, dia tak menggibah, dia tak mengumpat, lakinnahu hakama annahu laysa bisabt. Dia telah menilai orang tersebut laysa bisabt. Qala Muhammad ibn Abi Khalaf, kunna inda Ibnu Ulayyah, juga seperti Ibnu Ulayyah juga kan. Tengok, karena kita sering dengar nama-nama ini, insyaallah kita akan lebih ingat. Tak perlu lagi next time disebutkan siapa ni orang. Next time kita baca Sahih Bukhari sedap. Tuan-tuan, zaman sekarang tak ada kesedapan dalam membaca Sahih Bukhari kalau kita cuma setakat baca matan saja. Itu baru setengah kesedapan. Setengah kesedapan. Sebab setengah ilmu adalah ilmu tentang matan dan ilmu tentang rijal. Kalau kita baca Sahih Bukhari matan saja, kita explain matan, sedap loh, sedap. Baru setengah kesedapan. Nak full kesedapan, full pleasure istilahnya, kita baca dengan isnad sekali dan kita tahu siapa yang disebutkan namanya di situ. Tuan-tuan tak akan sampai ke darjat tu kalau belum hafal nama perawi. Saya ingat dulu waktu pertama belajar Sahih Bukhari, isnad tu kena ditasmi'.
Macam kita tasmi' Quran kan, baca guru baca ayat Quran, guru dengarkan, salah ditepuk lah, dipukul lah kita. Nah begitu juga yang saya pelajari dalam Sahih Bukhari, rijal tu kena ditasmi'. Qala hadatsana Al-Humaidi, qala hadatsana Sufyan an Yahya bin Sa'id Al-Ansari an Muhammad bin Ibrahim At-Taimi an Alqamah bin Waqqas qala sami'tu Umar bin Khattab al-minbar yaqul. Semua disebut siapa ni Humaidi, siapa Sufyan, siapa ni Muhammad bin Yahya bin Sa'id Al-Ansari, siapa Muhammad bin Ibrahim At-Taimi, kena sebut. Dan ketika kita terbiasa menyebut isnad, apabila kita menyebutkan hadis, kita sudah beri contohnya dengan hadis sahih, senang aja. Riwayat dari Sahih Bukhari misalkan daripada Muhammad bin Bashar an Muhammad bin Ja'far Gundar an Syu'bah an Qatadah an Anas. Tahu tuan-tuan nama-nama tu? Itu bersambung semuanya. Kalau nak tak bersambung, senang aja, simple. Riwayat dari Syu'bah an Anas misalkan, terputus. Tahu terputus di mana? Sebab saya kenal siapa Syu'bah, saya kenal siapa Anas. Kan tuan-tuan, insyaallah dalam satu masa lagi kita akan buat daurah khas tasmi' rijal, okey. Dulu saya ingat juga